turun bawah lagi. Fine, lagi lagi. Sakit bang. Hah? Lagi sikit. Okay, dua lagi, dua lagi, dua lagi. Udah. Udah. Up. Jangan lupa untuk klik butang like. Dan yang masih belum subscribe, jangan lupa untuk klik butang subscribe. Ya. Hai, saya Arif. Dan ini Fazali Samad. Okay, first okay. Sekarang ni Nutrition Pro bagi saya peluang untuk trade dengan Abang Zali. So, saya memang tak sangka lah Nutrition Pro boleh bagi saya trading dengan Abang Zali ni. Champion Malaysia kot. And okay, terima dahulu pun saya ucap ribuan terima kasih kepada Nutrition Pro. Kita ada klien lain hari ni. Kita mungkin nak buat latihan lengan, tangan arm hari ni. Bicep, tricep, arm. Inilah mangsa kita seterusnya. Okey bang, Arif ada satu soalan yang penting juga ni. Macam mana Arif nak mulakan sesi latihan? Macam pre-workout, post-workout. Okey, untuk orang yang permulaan permulaan kalau dia kurang stamina ataupun kurang tenaga and dia punya energy dia, boleh dia ambil pre-workout ni sebagai penambahan tenaga dia. Dalam satu scoop je, satu scoop kecil tu baru 5 gram. Satu scoop. Satu scoop kecil letak dalam apa bekas tu minuman air tu, shake lepas tu minum. Sebelum dalam setengah jam 40 minit ataupun 1 jam sebelum latihan, kita dah kenakan pre-workout satu. Pre-workout sebagai penambahan tenaga dalaman. Banyak ah dia punya beza lepas okey, kita boleh rasa. Boleh rasa lah. Kita boleh sebab dalam tu dah terkandung macam-macam jenis bahan-bahan. Okey, lepas tu lepas habis sesi latihan, baru kita ambil post-workout. Post-workout. Post-workout ni mana 2 scoop protein, kita shake, kita minum pasal dalam protein tu pun dah combine ataupun dah disertakan dengan ada kreatin, ada glutamin, ada BCA sekali. Mana recovery balik. Selepas kita punya energy semua keluar apa semua, dia recovery balik dalam tu. Dia menambahkan lagi kita punya pembesaran maintenance kita punya size otot. Dalam post workout. Itu yang apa selepas latihan lah. So bila dah ambil tu baru cepat sikit proses recovery, tak ada sakit-sakit kan. Jadi kita rasa tak lesu dan sebagainya. Itu kena tahu lah pre workout dengan post workout. Post workout. Pre sebelum, post selepas. Okey. Faham eh? Faham. Okey. Okey. So nanti kita tengok dekat gym macam mana cara teknik latihan dan sebagainya yang kita cuba ketengahkan untuk kita buat pada hari lah ya. Okey, Rip. Sekarang kita dah sampai dekat K Fitness Gym. K Fitness K Fitness Gym besar. Sini. Memang besar, luas. Okey, dia punya macam-macam weight stack ada, plate loaded pun ada, Betul. Free weight pun ada. Okey. Hari ni kita nak buat latihan untuk arm, lengan lengan depan dengan belakang dengan forearm. Okey, sebelum tu saya nak Arif buat apa macam pemanasan sikit ataupun alah stretching sikit. Okey, sekarang ni Arif kena buat buat macam ni. Dalam kiraan 10 slow, okey. 10 kali. Lepas tu pusing belakang 10 kali. Okey. 10. Okey. Belakang pusing, okey. Lebih kepada kita punya inilah joint kita lah, pemanasan joint kita. Okey, lepas tu baru kita buat stretching untuk ni. Untuk apa? Untuk chest. Stretch, okey. Kiraan 10. Okey, naik macam ni. Tricep pula. Tarik tricep. Okey, pelan. Okey, pelan tricep. Tricep dengan kita punya back sekali boleh rasa. Okey, tukar balik sebelah 10 kali. Sini. Okey. Yang antara tricep dengan back. Rasa? Tarik. Okey tarik Okey. Rasa? Okey, so untuk bicep. Okey, untuk bicep. Bicep dan juga forearm kiri. Tarik pelan-pelan, luruskan tangan. Okey, di antara bicep. Lurus Okey, tukar balik sebelah. Okey, pelan. Sampai 9, 10. Okey, rasa? Rasa? Dah rasa kan? Okey, dah rasa kita ke sini sikit. Boleh juga, boleh ke? Boleh juga. Untuk forearm. Forearm dan juga sini tepi. Okey. 10 kiraan lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey. 4 back. Sini. Okay. Duduk macam ni. Okey. Stress. Sampai rasa kat back. 10 kali. Lepas tu 10 kali. Sebelah. Sebelah. Biar dia sama. Biar dia sama. Okey. Pelan. Tarik back. Okey.
Squeeze je pelan-pelan. Okey, pelan. Pelan je. Pelan. Okey, pelan je. Perlahan eh. Okey, sampai dia rasa kat back. Rasa? Okey, itu baru bahagian atas sikit je tu buat eh. Okey, kalau nak buat bahagian kaki pun boleh. Kita kaki pegang sini. Tarik je sini, nampak. Okey, untuk bahagian kaki, quadriceps kita bahagian depan. Nampak? Habis sini 10 kali. Lepas tu tukar sini 10 kali. Habis baru kita buat hamstring. Habis. Buat sikit. Kita buat lebih kepada stretching sikit. Okey. Boleh rasa kan? Rasa sampai dia rasa. Okey, tarik pelan. Sampai dia rasa dekat kita punya quadriceps kita. Bahagian depan. Otot bahagian depan. Quads, kita punya quads. Okey, for hamstring. Sampai rasa. Macam-macam juga. Sampai rasa. Sikit je tu. Sikit je. Tak payah tunduk sikit. Kita rasakan dia. Rasakan je. Okey, untuk calf pula. Calf. Macam ni. So, calf. Tolak badan kita. Sampai dia rasa kat calf. Okey. Tolak sini sampai dia rasa kat calf. Dia tarik. Manakala tak rasa, tak rasa tak betul lah tu kita buat. Okey, kan? Cuba. Okey. Okey, cuba. Sampai dia rasa kat calf. Tak rasa pun. Cari. Okey. Kiran okey. Okay, hari pergi sini pula. Tukar. Tukar dia. Sampai dia rasa eh. Sampai. Tadi mana? Tadi kaki belah mana? Tadi kiri. Kiri, okey, kanan. Jangan, badan jangan move sangat. Relax je. Betis je. Kita nak betis je. Badan jangan move sangat. Rasa? Okey, so kita dah habis buat stretching untuk satu badan, apa semua. Kita akan mula warm up dekat atas ni. Kita pakai pull up. Okey bang, nak tanya. Okey. Sebelum tu. Warm up ni penting tak sebenarnya? Kadang-kadang saya tengok ramai orang-orang yang main gym sekarang ni orang tak utamakan warm up pun. Dia terus masuk-masuk je terus main berat. Okey. Kita buat macam ni lagi bagus aliran darah kita. Mana otot kita tak terlalu mengejut dan sebagainya. Ini lebih baguslah sebenarnya. Mengelakkan injury lah. Mengelakkan daripada injury apa semua. So kita kena buat sedikit stretching pun tak apa. Alah dalam tak sampai 5 minit saya rasa. 2 minit, 3 minit je stretching ni. Tadi pun dah okey dah. Dah okey dah. Okey, sekarang Abang nak Arif buat ni. Pull up. Pernah buat tak? Wah, pernah. Okey, kita tengok. Boleh naik ke tak boleh naik pull up ni? Pull up. Kita tengok. Okey, pijak sini. Yang sini ya? Pijak sini ya. Okey. Arif tinggian. Okey, naik atas. Okey, tengok. Berapa reps Arif boleh dapat? Ini kaki. Kaki bersilang nanti eh. Okey, relax dulu. Tahan eh. Okey, kaki silang. Okey, silang dulu kaki. Okey, ready? Okey. Up. Oh, boleh buat. 2. Yep. 3. 1. 6. 7. 8. 9. Boleh lagi tu. 2 more. 2 lagi. Come on. Up. Boleh lagi kan? Boleh lagi. Boleh. Satu lagi. Come on. Hop. Hop. Okey. Akhirnya boleh buat. Bagus. Jom sini. Okey. Okey, abang tengok eh. Arif boleh buat. Boleh buat. Kalau setengah orang walaupun badan macam ni, pun nak naik 2-3 kali pun susah. Betul. Berat, tapi mana Arif boleh buat, mana ada satu apa dia punya kelebihan Arif boleh naik dengan pull up ni ataupun mendagu eh, dalam bahasa Melayu kita mendagu. Baguslah eh. Mana dia walaupun kita nak buat otot bicep, tapi ni dah dapat bicep. Dapat. Kita warm up dia dah kena kat sini. Bicep dan sekali, back. Yep, bicep back. Otot shoulder pun memainkan peranan juga, tapi dia lebih kepada back dengan bicep. Inilah dia. Okey, nampak? Baru-baru satu set. Belum masuk 2 set, 3 set, 4 set. Dah berpeluh. Dah berpeluh itu kan. 15 lah. 15. Okey kan. Itu satu set pun dah kira warm up pun dah cukup bagus. Okey. Okay? Lepas ni kita akan tunjuk macam mana kita nak buat latihan bicep. Okey, so kita akan pergi ke part sini. Kita pakai standing curl. Kita berdiri, standing curl ni okeylah. Kita press daripada bebanan bawah ni kita ikut poros ni. Macam ni ada eh. Okey kat sini. Okey naik pelan-pelan eh. 1 2 3. Okey. Okey Arif sebelah ni. Okey. Buat dulu. Tengok. Saya cuba. Okey cuba eh.
Okey, warm up sekali. Okey, warm up. Buka lah, buka di antara dia punya sini lah, lebar dia. Oh, dekat sini. Okey, jangan terlalu lebar. Okey, tengok dia punya bicep eh. Okey, turun bawah lagi. Atas bawah. Okey, daripada bawah sampai atas ni. Okey, tengok rep. Eh? Okey, cuba perlahan lu. Okey. Atas lagi. Atas lagi. Atas lagi. Oh, come on. Yep. Apa rasa dia? Ada rasa? Ada. Slow. Okey, slow je okey. Control. Okey, kita biasakan dengan kita punya apa dia punya kawal kontrol kontrol perlahan okay. Jadi kita lebih concentrate lepas tu baru kita tambah lagi 11 ok ok kat hidung kat mulut je yep ok come on 14 come on ok letak lu buat pemula macam ni lebih kepada latihan asas macam ni lah cara dia boleh rasa Sebab saya selalu buat okay. Macam ni je Boleh juga tapi dia boleh macam ni tak boleh macam ni dia full bicep takkan jadi full okay, so tadi kita warm up sikit dalam 15 kali okay. Lepas ni Arif tambah sikit 17 Arif bawa ni okay. Okay, sini sikit kalau salah betul okay. Okay, perlahan perlahan ni atas sikit okay. Dekat mulut je okay, cuba okey, tak. Apa rasa? Sakit lah. Ha? Sakit? Oh, padat lah. Oh, rasa. Forearm pun boleh kembang dah. Okey, baru kita menggunakan kaedah standing curl. Standing berdiri. Berdiri. Okey, bebanan dengan berdiri. Boleh cuba lah. Bebanan dengan berdiri, so dah rasa. Yeah. Betul rasa? Betul. Itu belum kita tambah lagi kepada 20 kg pula. Ini 20. Okey. Okay. Tanya. Okey. Berapa tempo duration untuk rehat? Jangan lama sangat. Terlalu lama. Nanti otot kita jadi sejuk. Jadi sejuk. Waktu so, otot tengah pump apa semua jangan gap dia terlalu lama. Jangan bagi dia duration dia terlalu lama. Pump. Jadi otot tu masih pump lagi. Okey. Okey. Okey, kita cuba 20 kg ya. Nanti dah sejuk. Okey, kita teruskan. Dia punya forearm pun jadi keras. Okey, bicep dengan forearm pun dah dua-dua dah rasa dah. Tambah dia punya bebanan dia. So kita boleh rendah. Semakin dia punya rep makin rendah. Tapi macam ni Arif boleh buat. Okey, dah cukup bagus. Lepas ni kita akan buat untuk pecekel. Okey, macam ni kita boleh pergi kepada 3 set atau 4 set pun dah cukup memadai. Dah rasa pump dah. Daripada standing curl. Okey, lepas ni kita buat pecekel pula. Alright. Okey, yang ini kita nak buat seated duduk seated pecekel. Nama dia seated pecekel. Mana kita akan squeeze nanti Squeeze. Mana kita dalam keadaan duduk kita punya mesin ni kita menggunakan free weight. Free weight. Pegangan bebas lah. Free weight ni mana dia bebas lah Bebas. Jadi Arif akan duduk situ. Kita try buat dalam 5, 6, dalam 7.5 7.5 kg lah Tengok sama ada kita boleh buka kelebaran dia ataupun nak kecil pun boleh. Tengok cuba Saya duduk dulu Setengah orang orang memang kejap nanti dulu Setengah orang biasa buat kecil lah Boleh juga kan Okey, kalau nak biasa Arif buat macam mana? Kecil. Dia punya close ke apa? Besar. Besar. Okey, besar pun boleh. Okey, so besar jangan lebih sangat. Betul-betul kat sini. Oh, dekat-dekat. Okay. Biar dekat sikit. Okey, cuba. Dalam 7.5 tengok. Dalam 15 kali kita cuba. Okey. Okey, pelan Okey, perlahan dulu. Okey, angkat dulu. Berat ke ringan? Boleh tahan ke? Boleh tahan. Boleh tahan. Okey, tahan Okey. Duduk. Okey, punggung jangan terlalu naik. Jangan. Fokus pada bicep. Alright. Okay, fokus pada bicep. Okay, turun habis. Come on. Habis. Okay, up. One. Up. Two. Alright. Okay, teruskan. Three. Four. Come on. Okay. Five. Up. Six. Teruskan. Seven. Up. Eight. Tak apa, teruskan. Nine. Up.
10. Hon, teruskan. 1. Slow. 2. Teruskan. Up. 3. 2 more. Up. 1 more. Up, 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 up. Okay, slow. Okay, duduk, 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 duduk. Tak apa, duduk. Rehat lu. Sini dalam kot. Ha? Dalam tak apa. Ini satu pelajaran baru. Boleh juga kita nak buat close, boleh nak buat wire. Ha? Apa rasa? Rasa nak meletup eh. Okey, ini boleh boleh tambah lagi ke tak boleh tambah? Rasa maintain. Maintain. Okey, tak apa, kita kita maintain. Okey, Arif kata tak boleh nak tambah bebanan. Okey. Kalau boleh pun saya nak tengok berapa reps Arif boleh pergi. Berapa reps Arif boleh pergi? Mana ini ini 2.5 kan? 2.5 kan? Okey, 2.5 kalau kita tambah 2.5 lagi dah jadi 5. 5 kan? Okey, kita cuba tambah 5 lah. Boleh? Oh, jadi 10. Jadi 10. Kita tengok. Kita tambah 5, kita akan jadikan dia 10. 10 kg eh. Okey. Okey, saya nak lawan mental je kan. Okey. Fokus eh. Okey, fokus, fokus eh. Okey, perlahan. Turunkan lagi. Okey. Punggung jangan naik sangat. Tahan. Dah jadi belon dah. Belon. Jadi bola tenis lah. Bola tenis lah. Rasa tu dah harga minum Milo. Okay. Okey. Nanti kita sambung. Okey. Okey, ini kita masuk set yang ketiga lah. Okey. Okey. Okey, tahan dulu. Tahan ya, tahan dulu eh. Ada tahan dulu. Okey, set ketiga kita. Okey, teruskan. Satu lagi. Jump. Up. Jump. Baru 10 kg je. Baru 10 kg. Belum masuk lagi plate yang kecil tu. Okey. Yang tadi habis dah kita punya pre-curl. Okay. So sekarang kita nak buat seated alternate dumbbell curl. Seated alternate dumbbell. Dumbbell curl eh. Tengok. Abang tunjukkan macam mana. Naik, one. Alright. Slow. One. Alright. Two. Kita macam mana kita nak tengok bicep pun, tengok depan. Alright. Ha, relax. Betul-betul fokus. Ha, fokus. Pak. Fokus. Ha. Fokus. Okay. Ha. Abang rasa ni pun berat juga. Kalau 15 kali, sini 15 kali, sini 15 kali. Okey. Kalau sini 12, 12. Okey, kaki jangan tu sangat. Okey, buka. Okey. Teruskan latihan kita. Okey. Okey. Okey, tengok cermin. Tengok cermin. Jadi nampak. Itu kita kena guna cermin eh. Okey. Okey. Mula eh. Okey, teruskan. One. Dah rasa dah itu. Right. On. One. Okey. On. Two. Yap. Berat tak? Two. Berat, berat. Okey. Boleh eh? Wah, slow, jangan laju. Okay. Kita akan buat last untuk bicep. Bicep. Dan permainan ni kita akan buat concentration curl. Concentration curl. Lebih concentrate, lebih fokus. Dia akan duduk macam ni juga. Alright. Seated, ambil dumbbell ni. Okey. Okey. Letak di antara siku kita letak kat sini. Oh. Okey, siku letak kat sini. Alright. So, tengok sini, naik je. Okey, sama ada kita boleh gini boleh ataupun tapi kita gini, kita ketepikan sikit. Jangan kita ke depan sangat, kita kedalamkan sikit. Okey. Squeeze. Okay, kita boleh tengok cermin. Tengok cermin. Okey. Squeeze. Okey, sampai 15 kali kita cuba buat. Okey, sini. Squeeze ya. Squeeze. Squeeze. Okey, Arif cuba buat. Okey, cuba cuba. Okey. Okey, sentuh sentuh siku kat sini sikit, main-main je. Cuba cuba. Sama ada kita nak sentuh ataupun kita nak
tak nak sentuh pun sedikit je. Okey, tapi fokus pada badan dan juga kita punya kedudukan kita. Tengok cermin depan. Sambil tu. Okey, cuba. Alright. Okey. Okey eh. Okey. Okey. Betul eh. Sampai dia rasa, sampai dia pump kat bicep. Rasa tak? Rasa bang. Okey, teruskan. Tadi kita dah buat untuk apa, concentration curl eh? Concentration curl bang. Okey, yang ni kita nak buat khas untuk forearm saja. Forearm. Eh, okey. Forearm sini eh. Okey, forearm bahagian sinilah. Bahagian. Kita akan buat bahagian luar ni, luaran ni okay. Dan juga dapat dia dekat bahagian bicep sikit eh, tapi lebih kepada forearm lah. Okey, kita menggunakan besi okay. Besi Izak curl. Izak. Eh, dia nampak macam zigzag kan? Kalau kita nak pakai besi apa straight pun boleh, besi lurus, yang ini besi bengkok-bengkok. Memudahkan lagi untuk kerja arip. Oh. Eh? Okey, tengok macam mana membuat eh. Okey, so pegangan dia sini luar eh. Luar. Okey, dia punya bebanan dia dalam 5 kg. Okey, kita tengok cermin. Eh, berdiri, naik je. 4, 1, 5, 6. Eh? Okey, Arif try buat dalam 15 kali. Eh, cuba eh. Okey, pegang lock. Okey, dia dah kunci. Okey. Berdiri, tengok depan, tengok cermin. Okey, Arif boleh rasa kat sini ni. Eh? Okey. Ha. Okey. Okey. So? Okey, naik pelan. Dah rasa? Okey, teruskan. 2. Come on. 3. 4. Come on. 5. Macam pump rasa. Betul. Ha? Rasa betul eh? Ha ni, dia punya forearm di bahagian sini. Okey eh. Ha ni. Luaran. Okey, itu kita boleh buat. Dia punya dalam 3 set pun boleh, 4 set pun boleh eh. Gitu ya bang. Ha, macam tu naik je. Ha, oh. Sampai dia rasa kat bahagian forearm tu. Okey, forearm luar tu. Kan, daripada kita buat latihan yang permulaan tadi pun dah rasa bahagian forearm ni. Betul. Eh, ah, tapi ni. Eh, ah, okey, daripada yang mula-mula tadi kan, mula-mula preacher curl, lepas tu kita pergi alternate dumbbell curl. Lepas ni kita dah buat bahagian luaran, kita akan buat dalaman pakai besi lurus, straight bar. Eh, pakai bebanan baru 20 kg. 20 kg kita akan duduk di sini. Eh, Arik akan duduk di sini. Okey, so pegangan dia ni nampak dia punya garisan kat sini kan? Oh, ada line dia eh. Okey. Naikkan bebanan ni di sini. Naik tangan. Tangan pegang di sini. Alright. Okey. Tengok. Okey, kalau agak-agak ni dia tak cukup ni tak cukup petak dia. Okey. Okay. Kecilkan sikit. Letak di sini. Oh. Okey. Ibu jari keluarkan. Okey, tengok eh ibu jari eh. Turun. One. Okey. Otot di bahagian forearm di bahagian dalam. Dalam. Yang tadi di luar. Ini di dalam. Sini dalam eh. Okey, dipanggil wrist curl kita. Okey. Okey, boleh cuba? Okey, cuba. Dia betul tengok air eh. Okey. Dia punya bebanan ni. Alright. Ari angkat letak atas ni dulu. Atas ni dulu. Letak atas ni eh. Letak atas peha dulu. Okey, dah angkat. Okey, tangan ni letak kat sini, jari. Jari. Dua-dua. Okey, kecilkan lagi. Kecilkan lagi. Lagi. Okey, ni nak kena keluarkan. Nanti kita apa tu? Okey, okey. Okey, sama-sama. Kejap. Rapat. Okay. Rapatkan lagi. Op. Okey, cantik. Sama eh? Okey, sama. Sama eh? Okey. Okey, letak di situ. Macam tadi abang tunjuk tadi. Letak eh? Okey, letak. Okey, pelan. Okey. Depan lagi. Depankan lagi. Okey, depan lagi sikit. Sikit dia. Okey. Kalau boleh rapatkan lagi. Rapatkan lagi. Di antara kedua tapak tangan. Okey, rapat lagi. Okey, keluarkan ibu jari. Okey, okay. Turun perlahan. Perlahan turun. Okey, naik. Boleh kawal ya? Okey. One. Zon. Okey, teruskan. Two. Yep, rasa kan? Three. Empat, tengok. Ha. Turun bawah lagi. Four. Come on. Come on. Five. Lagi. Six. Seven. Eight. Come on. Okey, bang. Ha? Lagi sikit. Okay, dua lagi. Pedih. Pedih. Up. Okey. Okey, naik atas.
Okey, naik ke atas. Okey. Boleh? Ha? Nak tanya, kalau ini teknik kena betul lah. Kalau salah boleh boleh injet sebab dia punya apa balancing dia. Keseimbangan dia tu. Kan. Dapat kena hati-hati. So okey, puas hati. Puas hati bang. Ha? Semua dah kembang. Sampai jari pun dah letar. Okey, sekarang kita nak buat tricep sikit. Mungkin dalam 3 game, 4 game ke tak kisah, 3 game pun okey. Daripada sekarang kita nak buat close grip. Close grip macam close grip bench press lah. Tapi kalau bench press dia lebar, tapi untuk close grip lebih kepada tricep. Dia fokus pada tricep. Chest pun dia tak terkena sangatlah. Betul-betul untuk bahagian tricep. Okey, close grip tricep . Okey, so dah duduk macam ni, relax. Okey, kita baring. Okey. Baring. Alright. Rapat tangan. Alright. Tangan rapat. Boleh tahan. Berat 10 kg pun boleh tahan dah. Okey. Turun pelan sampai paras ni. 1 2 3 4. Pak. Terbaik. Okey, Arif cuba buat. Tengok. Baik. Okay, grip dulu Dapat lagi. Okey. Betul-betul dia akan turun, jangan ke atas, turun bawah sikit. Okey, sampai rasa kat tricep. Okey. Tengok. Berat dah. Berat. Okey, pelan turun. Perlahan. Tak. Turun je. Turun macam banyak bench. Okey, turun. Turun sampai habis. Rasa? Rasa bang. Okey, lagi. Teruskan. Dia macam 2. Come on. 3. Up. 4. Come on. 5. Slow. 6. Come on. 7. Lagi. 8. Up. 9. Come on. Up. 10. Come on. 3 lagi. Come on, boleh? Boleh. Okey, 1 lagi. Up. Up. Okey. Tak apa. Okey. Okey tu. So, apa rasa? Rasa. Dia main. Teknik. Dia punya cara macam mana kita nak turun dan tolak ni atas. Turun, tolak ni atas, kita rapatkan kedua-dua siku kita ni, pelan turun. Kalau kita buka lebar, dia akan kena chest. Kita fokus pada chest bahagian dada. Tapi bila kita rapatkan dia, kita akan lebih rasa kepada tricep. Ini nama dia close grip tricep. Bahagian untuk lengan di belakang. Itu untuk skull crusher lain. Lain. Ini untuk close grip. Lepas ni baru kita akan buat skull crusher. Baru Arif rasa lagi. Sakit lagi. Memang sakit tetap sakit. Ingat bicep habis. Tricep sedikit. Okey. Latihan ni kita boleh tambah bebanan dia. Okey, sampai kita boleh mampu berapa kita buat daripada 15, 12, 10, 8. Mana kita 15, punya 15, tu? 15, 10, 8. Ataupun boleh sampai 6 pun boleh. Kita punya rep dia punya reps dia. Okey, so macam ni pun dah rasa 15 kali. So Arif boleh buat 3 set ataupun 4 set. So lepas ni abang akan tunjuk macam mana cara untuk buat skull crusher. So yang tadi habis kita dah buat untuk close grip tricep. Close grip tricep. Kalau kita boleh buat 3 set 4 set. Okey, yang ini pun kita boleh buat 3 set 4 set juga. Okey, kita lebih kepada skull crusher. Ataupun tricep extension lah, lebih kurang macam tu lah. Okey. Dia punya pegangan pun di sini, Rep. Pegangan dia pun di tepi ni. Okey. Dekat line ni. Okey. Keluarkan. Okey, keluarkan. Duduk macam ni, kepala nanti belakang. Okey, sama ada kepala nak lebihkan. Kepala lebihkan ke belakang sikit pun boleh. Ada setengah orang dia pegang macam ni. Tapi macam apa, masukkan macam ni. Lepaskan . Okey, tengok sampai ke dahi kita. Nampak, Arif? Okey, letak sini balik. Okey, itu dinamakan skull crusher. Yes. Baru tricep rasa lagi. Nak membesarkan otot bahagian tricep. Okey, cuba. Okey, rapatkan lagi. Dekat sini. Okey, di antara itu. Teruskan.
Ah, okey, angkat. Duduk dulu. Okey, move lagi. Ah, okey. Ini kaki boleh letak di dalam. Okey. Sarip tinggi kan? Ha, perlahan eh. Okey, perlahan-lahan. Okey. Jadi kepala lepaskan sikit dia. Ha, lepaskan. Kepala lepaskan kat bangku ni sikit dia. Ha, kalau boleh depan-depan sikit lagi. Okay, boleh eh? Okey, sikit je. Okey, ha, teruskan. Okey, perlahan dulu eh. Tahan. Okey. Okey, sampai ke jambul ni ataupun dahi pun boleh lah. Di sini. Okey, sampai ni. Betul. Ha, sini ya. Okey. Up. Ha. Cendol. Boleh. Sampai sini balik lagi pun tak apa dahi. Atas dahi lagi. Kat rambut pun tak apa. Rasa tak? Rasa. Okey, terus. Nek. Betul dalam tangan saya, bang. Betul? Okey, rapat je. Yeah. Tutup ni. Ni tutup, tutup. Ha, okey. Turun. Turun je. Okey, turun. Naik, cepat. Tiga, come on. Empat. Lima, come on. Come on. Enam. Okey, teruskan. Tujuh, slow. Lapan. Sembilan, sini. Dia dah tak diam dah tu. okey. Dah teruk, teruk. Alright. Sepuluh. Lima lagi, come on. One. Okey. Okey, teruskan. Tiga. Empat. Okey, letak. Okey, letak sini dulu. Okey, boleh? Boleh bangun? Boleh. Okey, letak sini. So, macam mana dia punya rasa? Dia fokus lah. Fokus. Yang tadi lain, yang ni lain. Nampak? Untuk bahagian skull crusher, alright, sama ada besi straight bar ni, ataupun besi exact tu pun yang kita pakai tadi pun boleh. Boleh kan, itu ikut pada apa masing-masing punya caralah. Setengah orang dia nak pakai besar apa besi exact tu. Okey, so lepas ni kita akan kalau kita dah buat 3 set 4 set okey, teknik ni kita akan beralih kepada kickback ataupun kita menggunakan overhead. Overhead. Okey, overhead ni belah bakang. Itu overhead. Okey. So yang ni kita nak buat ada dua yang berlainan sikit. Kita nak buat overhead. Overhead, tricep overhead. Okey. Kita sama ada kita akan pakai besi bengkok ni ataupun kita boleh pakai dumbbell. Dumbbell. Abang tunjukkan. So, okey, bebanan ni di sini. Ini yang pakai besi exact lah. Exact. Okay. Besi exact ni. Okey, kita duduk pakai kursi L ni. So, kita pegang di sini. Okey, naik atas. Okey, kaki letak sini. Okey, tengok depan. Jari kita keluarkan. Turun je. Ini overhead. Overhead tricep. Sampai rasa eh. Nampak? Okey. Pakai dumbbell pun boleh. Okey, dumbbell. Okey. Kalau Arif suka pakai dumbbell, pakai dumbbell. Okey, banan di sini. Sama juga. Pegangan di sini, sini pegang. Okey, Wak. Pegangkan dia. So, turunnya. Okey. Okey, Arif cuba buat. Okey, pakai dumbbell. Abang tengok. Okey, try dalam 15 kali. Cuba. Okey. Turun. Okey, pegang eh. Jaga. Okey, tengok depan cermin. Okey, tengok cara dia turun. Perlahan Arif eh. Okey. Oh, rasa eh. Betul-betul rasa kat sini eh. Tricep eh. 1, 4. Okey, teruskan. Okey. Okey, dia ada dua eh. Dua apa dia punya cara eh, sama ada kita pakai besi exact ataupun kita pakai dumbbell. Tapi kalau Arif suka pakai dumbbell pun boleh juga. Dia punya dapat dia pun bagian-bagian bagian dia punya boleh orang kata labur lah tricep tu. Alright. Okey, ni game yang terakhir. Kita last game eh. Okey, game keempat untuk apa kita pakai kabel eh. Guna kabel. Yes. Tricep press down lah. Okey, tricep press down ni okey dah tersedia dah benda ni. Kita pakai kabel. Okey, kita boleh buat dalam 3 set pun 4 set. 3 atau 4 set. 3 atau 4 set Okey, saya akan tunjuklah. Bang tunjuk Okey, di sini warna ni Okey, berdiri prone. Okey. Tengok perlahan Okey, naik perlahan. Press. Press. 2. Come on. 3. Press. 4.
6-7 kali pun dah terasa dah. Okey. Sampai ke hidung tak? Okey. Parah ni ya. Dia press turun press. Sampai hidung. Ada setengah orang pun dia sampai hidung. Ada setengah, tapi tinggi sangat. Kita tolak sikit pun dah okey dah. Kita dah boleh rasa dah pasal dia akan terasa sampai kat forearm dia. Sampai kat forearm. Okey, saya cuba. Okey, Arif cuba buat Tengok. Okey, abang tengok. Okey Okey, perlahan Okey, berat okey bang? Berat 35 kg. Okey, boleh. Boleh kot? Boleh. Janji abang support saya. Okey, tak apa, boleh. Teruskan. Okey. Okey, ni perlahan. Hidung sikit pun tak apa. Okey, boleh. Rasa? Rasa bang. Okey, press. Come on. 5 6 7 8 9. 5 lagi, come on. 1 2 lagi. 3 2 more. 4 up. Macam Okay. Kita dah sampai ke tricep press. Press down. Okey, maknanya game yang last lah. So kita boleh buat 3 set 4 set. 3. Okey, maknanya daripada first by set pun kita buat 3 ke 4 set. 3 ke 4 set pun boleh ataupun dia punya game pun 4 atau 5 game lah pun boleh lah. Tapi semua kita ambil dalam 4 game lah. Nampak kan daripada bicep 4 game, ini pun 4 game. So, 4-5 game. Okey. Mana arms dia. Okey, so macam mana kita punya latihan tadi habis? Selesai dah? Habis. Habis Power. Rasa? Saya memang bertuah gila lah dapat training abang. Okey, Power memang. Dari teknik semua. Okey, daripada teknik abang macam Okey, so ada apa-apa nak tanya abang lagi? Okey. Untuk macam saya ni bang, saya macam kira budak-budak yang baru lagi lah dalam gym kan. Saya nak minta sikit nasihat lah untuk saya macam mana saya nak pergi lagi jauh dari bidang ni lah. Okey. So, nasihat abang belajar apa itu teknik latihan, pemakanan dan juga suplemen. Suplemen itu penting. Tiga tu latihan, makan, suplemen. Latihan, makan, suplemen. Okey, fokus pada latihan apa yang kita pelajari hari ini. Bicep, tricep, apa semua. Dan part-part yang lain. Itu paling penting. Siapa-siapa yang berkendakan cari suplemen boleh pergi ke Nutrition Pro. Memang best, terbaik. Alright. Okey. So, kita pun nak ucap terima kasih ni sebenarnya. Terima kasih dekat Cave Fitness. Kan kita banyak terima kasih. Tengok tangan dia. Tengok tangan dia. Wah, berakar. Kri, kasih flex sikit. Wow, tengok. Okey, so you nak cakap apa? So this one I experience what an underground gym is with quality coaching and quality equipment. Just drop by with a Cave Fitness. And who knows, you might be lucky enough to bump into Sazali. Yeah, thank you. my friend, Chris. Thank you for coming. Jangan lupa subscribe, like, comment and share. Itu paling penting, tekan loceng. Ting-ting. Alright, jumpa lagi. Alright, bye-bye.